Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan bapak yang amat dihormati. Terima kasih kerana bersama di dalam channel ini dan terus setia. Ini satu kejutan daripada PMX berkaitan dengan peruntukan ahli parlimen. Mungkin ada yang mengecam PMX, memaki PMX. Bukan saja berkaitan dengan peruntukan MP, tetapi berkaitan dengan langkah tidak popular yang diambil oleh Anwar Ibrahim. Namun, seperti yang kita tahu, PMX mengambil keputusan ini demi kebaikan negara dan khususnya demi kebaikan rakyat. Berkaitan dengan peruntukan ini, kenyataan terkini ataupun keputusan terkini Perdana Menteri yang pasti menggemparkan seluruh kepimpinan politik. Tak payah sampai berlari untuk dapat peruntukan, kata PM. Perdana Menteri Anwar Ibrahim memberitahu usaha meluluskan peruntukan kewangan kepada ahli parlimen pembangkang tidaklah sesulit yang digambarkan mereka. Memberitahu Dewan Rakyat yang dia diserang dan didakwa zalim walaupun penjelasan mengenainya sudah dibuat berulang kali, Anwar berkata, amalan memberikan peruntukan sekata kepada pihak pembangkang memang menjadi amalan negara demokrasi. Apa yang berlaku ketika ini, kata ahli parlimen Tambun itu, ialah ia mesti dilakukan mengikut proses yang ada. Saya dah beri mandat penuh kepada timbalan Perdana Menteri kedua, Fadila Yusof, untuk mengadakan perbincangan dan tak ada syarat mesti sokong Perdana Menteri sebelum dapat peruntukan. Tak ada syarat itu. Saya tak pernah kenalkan syarat itu, katanya. Anwar berkata demikian sebagai menjawab soalan dikemukakan Awang Hashim, PN Pendang, yang memberitahu bahwa setiap negara demokrasi menyediakan peruntukan kepada pembangkang melalui proses rundingan. Anwar menambah, apa yang perlu dilakukan oleh pihak pembangkang ialah mengadakan rundingan sewajarnya. Dan ia pernah dilakukan PH semasa parti itu menjadi pembangkang sebelum ini. Kata Perdana Menteri ketika itu, mereka mengadakan siri rundingan dengan Ismail Sabri Yaakob sebelum keputusan mengenainya dimuktamadkan. Jadi, saya menyeru kepada YB Pendang, kalau boleh, sampaikan kepada semua wakil parti dan segerakanlah perbincangan supaya hari ini isu ini tidak lagi jadi isu yang akan memanaskan suhu di Dewan. Tak payah berlari, berjoging, tak payah. Ini perlu runding saja, bincang saja, selesai, katanya. Walaupun tidak menyebut sebarang nama untuk rekod MP, Syed Saddiq, Syed Abdul Rahman baru-baru ini menarik perhatian ramai apabila melakukan larian sejauh kira-kira 200 km bagi membangkitkan isu peruntukan buat ahli parlimen pembangkang. Dia yang kini menjadi ahli parlimen bebas berjaya mengumpul dana yang disumbangkan orang ramai bernilai kira-kira RM160,000. Di akhir larian tersebut pada 1 Julai, Syed Saddiq disambut oleh ahli parlimen pembangkang di Dewan Rakyat serta penyokong muda. Menanggapi isu tersebut, Fadila pula enggan mengulas lanjut selain memberikan reaksi sinis apabila ditanya oleh media, tunggu saya berlari dahulu. Jadi saudara-saudara, rupanya nak dapatkan peruntukan bagi ahli parlimen pembangkang ini hanya perlu runding saja dengan TPM kedua yaitu Fadila Yusof. Jadi mana ada isu kerajaan ataupun Anwar tidak mahu memberikan peruntukan kepada MP, tiada isu itu pun. Nak kata sokong PMX baru dapat peruntukan pun tak ada syarat itu menurut Anwar. Jadi kalau ada yang cuba untuk menyentuh isu ini, menggunakan isu ini menyerang PMX, mereka sebenarnya tak tahu malu. Jadi apa komen anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Hey, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tuan-tuan dan puan-puan, ini satu kenyataan daripada Tokmat.
salah satu pemimpin dalam Barisan Nasional UMNO dan juga Kerajaan Perpaduan. Ada andaian yang dibuat sebelum ini, kerjasama PH dan BN hanya pada PRU 15 sahaja. Ada juga sampai menggesa BN UMNO tarik sokongan kerajaan keluar daripada kerajaan. Ada juga yang menggesa parti lain yang boleh masuk di dalam kerajaan bersama PH, bukan BN dan UMNO. Persoalannya, kalau ada parti lain, siapakah mereka? Adakah parti PAS ataupun Bersatu yang kini sebagai pembangkang? Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan kerjasama di antara Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, ini kenyataan terkini TOKMAT berkaitan dengan PRU 16. PRU 16 kerjasama BN PH diputuskan dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi. Keputusan berkenaan kerjasama BN dengan PH pada PRU ke-16 hanya akan diputuskan dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi Barisan Nasional. Oke, baik saudara-saudara. Saya ingin menimbulkan satu pertanyaan di sini. Kalaulah di dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi BN, kalau saja tiba-tiba BN bersehati sejiwa tak akan bekerja sama dengan PH pada PRU 16 nanti, adakah Anwar Ibrahim mulai hari ini sebelum PRU 16, beliau akan bertindak memecat UMNO dan BN sebelum beliau ditikam belakang oleh parti dan pemimpin daripada UMNO BN? Itu menjadi persoalannya. Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan, berkata ia merupakan prosedur operasi standard SOP parti itu, yang mana setiap keputusan dibuat adalah keputusan bersama. Saya yakin Presiden UMNO selaku pengerusi BN akan membawa perkara ini dalam mesyuarat jawatan kuasa tertinggi BN, kerana itu merupakan SOP kita. Jadi, selagi belum ada mesyuarat daripada jawatan kuasa tertinggi kepimpinan BN, banyak andaian boleh dibuat. Itulah yang menjadi sebagai dasar parti BN sama ada untuk hadapi pilihan raya atau apa jua dasar lain. Katanya ketika ditemui pemberita selepas hadir merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Rembau 2024 di sebuah hotel pada Ahad. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, saudara-saudara, adakah anda setuju kerjasama Barisan Nasional dan Pakatan Harapan diteruskan sehingga PRU 16, ataupun anda tidak setuju, ataupun anda mempunyai pandangan dan komen berkaitan dengan isu ini? Nah, beranikah PN dan UMNO membuat satu kata putus untuk tidak bekerjasama bersama PH pada PRU 16? Itu persoalannya. Kalau mereka memang akan mengambil keputusan itu, adakah dengan ini Anwar akan memulakan tindakan pemutihan ataupun pembersihan pemimpin di dalam kerajaan perpaduan? Dalam politik, apa-apapun boleh berlaku. Nah, kata PAS tiba-tiba sokong kerajaan rasanya tidak mustahil juga. Bersatu nak sokong kerajaan pun tidak mustahil juga. UMNO dan BN keluar daripada kerajaan perpaduan pun tidak mustahil juga. Jadi, tuan-tuan dan puan, berkaitan dengan isu ini, apa komen anda? Silakan komen di bawah. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk isu yang seterusnya.